Assalamualaikum. Kembali lagi kita ke dalam channel turbo.com. Kali ni kita ada satu biji My VG3 yang akan di dyno dan di tune masuk apa semua. So sebelum kita mulakan kita punya video, tolong like, share, komen dan subscribe channel YouTube kita. Okay, so hari ni saya ada sebiji kereta My V kuning G3 ya. My V kuning di depan, silver di belakang. Tapi kenapa silver? Sebab owner hantar kat kami, dia nak buat exhaust twin tip. Ini bukan twin tip tipu ya kawan-kawan. Okay guys, ini memang twin tip betul, memang keluar api betul. Nanti saya tunjuk. Okay, so sekarang kita buat walk around dulu. Kita tengok apa yang ada di luar. Okay, saya tunjuk dia punya tayar dulu bagi awak semua tahu jenis rim, saiz tayar berapa. Okay, so saiz tayar dia adalah 205/40 rim saiz 17 menggunakan brake system daripada Nashin. Okay, tayar pula brand dia Advanti Racing. Mana yang berminat nak dapat fitment macam ni ke, tayar macam ni ke? Ni saya tunjuk. Okay, kita sambung lagi. Dia ada stripe dekat tepi. Dan sekarang ni kan orang-orang di Palestin tengah berperang. So sebagai tanda solidariti, owner pun letak stiker Free Palestine. Okay, kita tengok tayar depan pula berapa saiz dia. Menggunakan rim yang sama juga. Dan saiz tayar dia pun sama, 205/40/17. Brake pula depan dia menggunakan brake ni guys, Brembo. Okay, alright, kita hubungan ke sini pula. Okay, nanti saya akan tunjuk engine bay dia. Okay, inilah engine bay dia. Woo! Masih mengekalkan look yang standard, tetapi pengubah suaian telah dilakukan pada dia punya sistem exhaust. Kalau korang boleh lihat kat sini, ini dia menggunakan extractor turbo S. Dia punya header adalah 421, kalau tak silap saya 421. Okay, menggunakan twin tip di belakang. Alright, so memang standard, cuma dia dah tambah ultra racing bar dekat depan strap bar ni. Alright, lepas tu kita akan masuk ke dalam, kita akan tunjuk interior dia. Okay, ini dia interior dia. Kereta ni wrap, okay? Nampak macam colour betul, cuma wrap. Okay, kalau korang boleh tengok kat dalam, memang biasa, tiada defi pun tak ada. Semua standard sahaja. Okay, cuma aksesori tambahan lah, macam forged carbon ni. Ada dekat bahagian pintu, bahagian center console tengah, bahagian meter. Okay, sini pun ada. Itu sahajalah dalam interior dia, memang standard lah. Okay, ECU dia pula, kita tunjuk ECU dia. Ini dia guys, ECU KKT Compact 32 guys. ECU ni turbo.com yang pasang. Dan nanti kita tunjuk dyno dia macam mana. Padu tak padu, korang komen. Kalau padu, komen padu. Tak padu, komen tak padu. Okay, nanti saya tunjuk video dyno dia. Kita buat port and bank apa semua, kita tunjuk. Alright, okay, terima kasih. Saya jumpa anda dekat bilik dyno.
Okay, selepas kita buat dyno untuk Myvi G3. Alright, inilah horsepower dia. Okay, untuk run pertama, horsepower dia adalah 89.5 horsepower dan torque sebanyak 114. Okay, so on the final run, okay, dyno terakhir kita tadi sebelum habis tune, kita dapat 99.1 horsepower dan torque sebanyak 130.6 Nm torque. Ha, padu tak padu? Orang kata, bang, naik 10 horsepower je, bang. Memang sebab enjin dia NA, 1.5 NA. Kalau turbo, kita belakang cerit, belakang cerita. Ha, ini NA. Ha, memang dia takkan naik banyak. Ha, torque pun dia akan naik dalam 20 Nm sahaja. Kalau kita tengok, torque asal 114. Torque lepas tune 130. Okay. Tapi dia pakai KKT, dia akan ada banyak fungsi dalam KKT tu yang owner boleh pilih. Alright, so macam mana? Padu tak padu? Kalau padu, komen padu. Kalau tak padu, komen tak padu. Kalau nak dyno, boleh contact nombor Abang Turbo. Saya akan letak dekat sini. Okay, ha, ini nombor Abang Turbo. Kalau nak contact, boleh contact. So guys, untuk tutup video kita pada kali ini, saya nak ucapkan terima kasih siapa yang tonton sampai habis. Dan book your slot at turbo.com for dyno. Okay, mantap Pak Abu. Okay, selamat maju jaya. Kita jumpa next video. Bye bye.